Dalam langkah seterusnya, setelah anda login dan masuk masuk ke dalam blogspot ini, anda akan bawa ke page ini. Okay, untuk display name ialah nama penulis, nama anda. Saya pilih ke sini ialah nama saya. Dan kemudian jangan lupa klik accept dan kemudian klik continue. Okay, paparan bagi browser saya untuk ini tidak berapa elok sebab saya gunakan browser yang tidak compatible dengan blogspot ini. Okey, blog title ialah tajuk blog anda. Dia akan dipaparkan di sini. Okey, blog title saya pilih Raja Kamil orang Malaysia. Dan kemudian untuk blog address, kita lihat kat sini Raja Kamil biz. Okey, saya tengok Raja Kamil blogspot ada atau tidak. Kita klik pada check availability. Okey, nampaknya ini tiada, sudah dimiliki orang. Okay, sebenarnya saya sendirilah. Okey. Kemudian kita test nama lain, rajakamil.biz, kita check sekali lagi availability. Okey, masih ada. Klik continue. Okey, dalam video ini saya jelaskan bagaimana untuk membuat setting asas untuk blogspot anda. Okey, di sini anda akan diberi pilihan untuk buat pilihan template. Kita pilih yang mana berkenan di hati. Dan ini kita boleh tukar akan datang. Okay, continue. Then, okay, blogs kita telah siap. Kita boleh check di browser. rajakamil-biz.blogspot.com. Okay, untuk lihat sama ada blog anda tadi berjaya siap ataupun tidak. Okay, ini tadi nama tajuk. Kita punya tajuk. Okay, di kami orang Malaysia dan di sini ialah kita punya blog yang telah siap tapi tiada post lagi. Nanti saya akan jelaskan bagaimana untuk buat post. Ini nama yang anda pilih tadi. Kalau saya pilih Raja Kamil-Biz. Okay, baiklah. Kita jumpa di video yang akan datang.